salji dah semakin tebal. Jadi ni aku nak berjalan pergi ke office ni, tak tahulah macam mana. Ui. Itulah. Kereta pun dah jadi putih dah tu. Makin tebal. Bukit semua tu kat atas tu semua dah tak nampak lah. Ini kalau dia turun lama lagi ni, putih lah ni jalan ni. Pokok-pokok tu semua dah jadi putih. Kereta-kereta pun jadi putih. Ni baru je turun dalam sejam tu. Ni kalau turun berterusan sampai ke tengah hari ni, habislah putih. Lepas tu nanti tengah hari nanti kalau nak keluar balik, nak keluar lunch, kena berjalan kaki pula datang ke ada restoran dekat sini. Satu hal pula, oh sejuk gila. Tengok rumput-rumput pun semua dah tak ada dah. Bunga-bunga dah semua dah start diliputi salji lah. Oh sejuk. So dah tak boleh duduk lama-lama kat luar ni, kena masuk dalam. Sejuk guys. Aku tak pakai baju ni. Winter, sejuk. Tak boleh duduk lama-lama. Sejuk gila. Walaupun suhu dalam 4 kot rasanya. Check balik. Kalau tak silap 4 aja Celsius. Oh dah turun. Snow 3. Nampak? 3 darjah Celsius. Kita tengok daripada dalam bilik je lah. Ni kejap lagi dalam pukul 8 je lagi nak keluar. Nak keluar pergi sarapan, lepas tu terus gerak pergi kerja lah.